أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apa khabar semua? Sihat? Alhamdulillah, alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah inayah, pertolongan dan hidayah yang Allah taala kurnia bekal buat kita. Malam hari penuh barakah ini dapat sama-sama kita berhimpun, berkumpul di Dewan Baitus Salam ini untuk kita mempelajari sebahagian daripada ilmu-ilmu yang ditinggalkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam melalui zikir-zikir dan juga wirid-wirid yang diamalkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Makanya pada malam hari ini kita menyambung kembali pembacaan kitab kita, kitab Syarah Hisnul Muslim yang dikarang oleh Syekh Sa'id bin Ali bin Wahhab Al-Qahtani rahmatullahi alaihi wa ghafarallahu lah, yang mana saat pertemuan yang terakhir kita telah pun selesai pada tajuk yang ke-59, iaitu doa setelah pemakaman mayit, ataupun doa setelah kita menyimpan jenazah. Jadi malam hari ini insya-Allah kita akan sambung pada muka surat 283 bagi siapa yang memiliki buku Hisnul Muslim ini, yang mana tajuk besarnya adalah doa ketika menziarahi kuburan. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, mati itu adalah rahsia Allah Subhanahu wa taala. Makanya Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Luqman, "Wa ma tadri nafsun madza taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Sungguh manusia ataupun tiap-tiap jiwa tak pernah tahu besok akan berlaku apa. Dan sesungguhnya setiap jiwa tak pernah tahu di mana dia akan mati. Makanya kita semua akan berhadapan dengan yang namanya mati. Semisal yang Allah Ta'ala sebutkan, kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan bertemu dengan yang namanya mati. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. Dalam ayat yang lain Allah Ta'ala sebutkan, apabila telah sampai ajal mereka, pastilah tidak akan dicepatkan seketika, tidak pula akan dilewatkan seketika. Justru itu, kita diminta untuk bersedia menghadapi yang namanya mati. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, di antara hal yang dituntut ke atas kita dalam posisi kita bersedia nak bertemu dengan mati adalah senantiasa ataupun dianjurkan ke atas kita untuk menziarahi tanah perkuburan. Semisal hadis yang pernah kita bacakan, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur." Dahulunya aku pernah halang kalian, usahlah, janganlah pergi menziarahi kubur. Ala fazuruha, tapi sekarang pergilah. Kenapa kita dianjurkan untuk menziarahi kubur? Fa innaha tariqal qalb. Yang pertama sekali Nabi kata, dengan jalan engkau pergi menziarahi kubur, hatimu yang keras akan menjadi lunak dan lembut. Kadang-kala kita ni terlalu keras, maka bawalah diri ini sesekali menziarahi tanah perkuburan. Pejamkan mata seketika, lihatlah suasananya, maka kita akan dapati sampai suatu waktu aku pula akan menjadi si penghuni dalam tanah perkuburan ini. Cuma tanah di mana? Wallahu ta'ala a'lam. Sebab itu dipanggil persediaan. Yang kedua, tadma'ul uyun. Nabi kata dengan jalan engkau pergi menziarahi kubur, maka air matamu yang dahulunya ataupun matamu yang dahulunya kering akan mula membasahi pipi. Justru itu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kadang-kala hati ini terlalu keras ataupun kadang-kala hati ini terlalu lembut pada hal-hal yang tak sepatutnya. Tengok drama, tengok telenovela, menangis teresak-esak. Dengar lagu, baru dengar intro sahaja dah sebab. Akan tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam ajarkan kepada kita, keluarkanlah air matamu, tangisilah pada hal yang bermanfaat. Di antaranya pada pembacaan Al-Quran. Nabi kata, iqra'ul Quran wabku fa illam tabku fatabaku. Nabi kata, bacalah Quran, menangislah. Kalau engkau tak boleh menangis, sampai engkau buat-buat menangis. Sampai tara tu nak datangkan feel dan juga penghayatan terhadap firman Allah Subhanahu wa taala. Dan kalaulah kita rasa kita tengok Quran pun
tak menangis, kita baca Quran pun tak rasa apa-apa, cuba-cubalah bawa diri pergi ke tanah perkuburan. Maka renung-renungkan berapa banyak pahala aku dah buat hari ni, berapa banyak maksiat yang aku persembahkan pada Allah Azza wa Jal. Moga-moga akan lahirlah insaf yang menyebabkan pipi kita dibasahi oleh air mata sendiri. Dan yang ketiga yang paling besar keutamaannya, fa innaha tudzakkirukumul akhirah. Dengan jalan engkau pergi ziarah kubur, engkau akan ingat negeri akhirat. Kadang-kadang kita sampai ternanti datangnya keturunan Nabi nombor 40 pula, baru nak menangis, baru nak ingat akhirat. La. Jalan nak ingat akhirat bukan tunggu manusia datang, himpit-himpit kita kemudian dia mengaku dia somebody. La. Cukup dengan kita pergi tanah kubur pun, siapa pun orang yang berada di tanah kubur tu mereka sedang menghadap Allah Subhanahu wa taala. Cuma kita saja dibekalkan ruang peluang untuk terus hidup. Dan saat diberikan tempoh usia untuk kita tinggal atas muka bumi ni jamaah sekalian, tak lain tak bukan untuk kita senantiasa muhasabah diri. Sebab itu Sayyidina Umar bin Al-Khattab sebut kepada kita radhiyallahu anhu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Muhasabahlah diri kalian sebelum sampai hari kalian dihisap di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya kira kita ada sahabat kita Ustaz Zun Nur Ain, masya-Allah, hafizahullah taala, sering kali menguruskan jenazah-jenazah baik yang dekat maupun yang jauh, baik dalam keadaan biasa ataupun terpaksa berselubung dengan PPE. Maka sepatutnya orang-orang begini kita cuba ambil manfaat dengan jalan kita bertanya, dengan jalan kita ambil peduli tentang ilmu-ilmu menguruskan jenazah. Maka mudah-mudahan akan lahir rasa insaf dalam diri. Dan pastilah beliau yang banyak menguruskan jenazah pasti berhadapan dengan pelbagai bentuk situasi. Jadi mungkin ilmu yang ada pada kita tidak ada padanya, ataupun ilmu yang ada padanya tidak ada pada kita. Sebab itu kita kena saling lengkap melengkapi. Baik, berpatah balik kepada tajuk kita, iaitu doa ziaratul kubur. Doa ziaratul kubur, doa menziarahi tanah perkuburan. Makanya hadis yang kita nak bacakan ataupun tata cara salam yang kita nak bacakan datangnya daripada Buraidah bin Husayb radhiyallahu anhu. Apa hadisnya? An Buraidah radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuallimuhum idza kharaju ila al-maqabir, fakana qailuhum yaqul Assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minina wal muslimin wa inna insyaallah bikum lahiqun wa yarhamullahul mustaqdimina minna wal mustakhirin as'alullaha lana wa lakumul afiyah. Hadis riwayat Muslim. Jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, daripada Buraidah bin Husayb radhiyallahu anhu. Apa katanya? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah menjadi kebiasaan ataupun pernah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada para sahabat, idza kharaju ilal maqabir, saat mereka keluar menuju ke tanah-tanah perkuburan, fakana qailuhum, yang dianjurkan untuk mereka sebutkan adalah, jom sebut sama-sama, Assalamualaikum ahlad diyar. So kalau sebahagian riwayat dia ada ya, tapi kalau kita tengok dalam buku ini, dia mahzufkan ya tersebut. Tapi still kita kena sebut ahla. Kita tak sebut ahli. Biasa kalau kita pergi kubur, Assalamualaikum ya ahlil kubur. Maka kalau kita belajar dalam ilmu nahwu, ilmu bahasa Arab, kita akan dapati tak layak ataupun tak patut kita sebut ahlil kubur. Pasal ada ya munada dekat situ. Ya an-nida. So dia jadi munada. Maka kita pun kena sebut Assalamualaikum ya ahlad diyar. Ataupun ya ahlal kubur. Boleh? Sekali lagi. Assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minin wal muslimin wa inna insyaallah bikum lahiqun wa yarhamullah al mustaqdimina minna wal mustakhirin as'alullaha lana wa lakumul afiyah. Saya kira jemaah sekalian, kita mutaakhir ini selalu mendengar tentang peristiwa kematian secara mengejut. Ada yang meninggal tengah drive, ada yang meninggal sedang bersukan, ada yang berada dalam posisi tenang-tenang tiba-tiba wafat sahaja. Makanya sepatutnya hal tersebut menjadi pelajaran penting kepada kita, yang mana kita juga akan wafat. Jadi sebagaimana kita ingin dibuat baik oleh orang lain,
maka sepatutnya time kita hidup ni pun kita kena buat baik kepada orang lain. Baik kepada yang hidup ataupun yang telah mati. Jadi, Buraidah bin Husayb radhiyallahu anhu dia kata, Nabi ajarkan kepada kami, saat kami keluar menuju ke tanah perkuburan, maka Nabi ajar untuk sebut ungkapan ini. Baik, ungkapan yang kita baca beramai-ramai tadi membawa erti apa? Assalamualaikum. Assalamualaikum ini merupakan kata penghormatan, kata penuh penghormatan yang Allah Ta'ala sebut, wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Apabila engkau disampaikan ucapan kehormatan, maka balaslah semisal dengan ucapan tadi ataupun jauh lebih baik daripada ucapan tersebut. Tinggal lagi kita tak tahu bagaimana bentuk jawapan si mati kepada kita. Yang kita ucapkan assalamualaikum ya ahlad diyar ataupun assalamualaikum ahlad diyar. Maka dengan itu jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, telah kita sebutkan lafaz salam ini dia hanya eksklusif untuk umat Islam. Sebab itu kalau ada orang kafir bagi salam kepada kita, kita nak kena jawab macam mana? Tiba-tiba ada kita jumpa kawan-kawan kita ke ataupun orang kita tak kenal, tiba-tiba dia main-main. Assalamualaikum. Jadi jawapannya hanya sebatas wa'alaikum. Itu saja. Sebab dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam isyaratkan kepada kita saat orang kafir, orang Yahudi menyampaikan salam kepadamu, yang dia maksudkan bukan assalam tapi assalamualaikum. Semoga kematian bertemu kalian. Maka Nabi ajarkan kepada kita untuk ucap wa'alaikum. Semoga kematian juga bertemu dengan kalian. Boleh jelas? Jadi makna katanya assalamualaikum ni kita kena bagi dekat tanah perkuburan orang Islam lah. Tak bolehlah kita nampak kubur Kristian ke, kubur orang-orang agama lain ke. Assalamualaikum. Tak jadi. Jelas? Jadi dekat sini Nabi isyaratkan kepada kita bila pergi tanah perkuburan, antara ungkapan yang kita kena sebut assalam, yang dianjurkan untuk sebut assalamualaikum ahlad diyar. Ahlad diyar ni merupakan para penghuni alam kubur. Kalau kita belajar bahasa Arab, dar ni juga dia membawa erti negeri. So ahlad diyar ni selamat sejahtera ke atas kalian wahai penduduk di negeri yang baru. Okey? Sebab kita kena faham hakikat hidup dalam dunia ni dia ada dua posisi kan. Satu hidup dekat atas muka bumi dan yang kedua hidup dekat dalam kubur. Sampai waktu akan hidup yang terakhir iaitu hidup yang kekal abadi. Sama ada ditempatkan dalam syurga yang kekal abadi ataupun di dalam neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Wal a'yadu billah. Kita tak naklah duduk kat dalam neraka Allah Ta'ala. Justru itu jamaah sekalian, hidupkanlah sunnah. Dengan jalan kita menghidupkan sunnah, kita akan berbahagia. Jadi kadang-kadang kita tertanya-tanya sunnah yang besar-besar. Apa nak kena buat time ni, apa nak buat kena buat time tu. Padahal boleh jadi daripada rumah kita, nak datang Baitul Salam ni, ada 2-3 kubur kita nak kena lalu. Betul tak? Macam saya duduk kat Langat kan. Daripada Batu 14 tu nak keluar ke Batu 9 tu ada 4-5 kubur nak kena lalu. Jadi sangat merugi bila kita lalu tu kita tak sebut assalamualaikum ya ahlad diyar. Jadi macam tu. Tak hafal yang panjang-panjang tak apa, tapi sekurang-kurangnya kita tahu apa nak kena bikin. Jadi maksud yang lain adalah minal mu'minina wal muslimin. Semoga salam dan sejahtera ini tercurah kepada kalian orang-orang beriman dan juga orang-orang muslim. Wa inna insyaallah bikum lahiqun. Ayat dekat sini insya-Allah pasti. Bukan insya-Allah syak. Sebab dalam dunia ni ada orang dia jenis sebut insya-Allah juga. Boleh datang tak minggu ni kenduri saya? insya-Allah. Tapi dia tahu dia tak boleh mai pun. Tapi dia sebut juga insya-Allah. Dan insya-Allah itu kadang-kadang pasti, kadang-kadang tak pasti. Tapi insya-Allah ini insya-Allah pasti. Makanya kita pun kata kepada penduduk kubur, wa inna insya-Allah bikum lahiqun. Sesungguhnya kami insya-Allah akan ikut jejak langkah kalian. Maksud ikut jejak langkah ni, sampai waktu kami juga akan masuk ke dalam tanah perkuburan. Wa yarhamullahul mustaqdimina minna wal mustakhirin. Semoga Allah merahmati para pendahulu dan yang menyusul kami nanti. Maksudnya semoga Allah merahmati kalian dan merahmati orang yang follow kami pula lepas ni. Kalau kami pula lepas ni mati. Jadi agama Islam ni agama yang sangat solid ketika mana kita saling doa mendoakan antara satu sama lain. Hak kenai dengan hak tak kenai. Hak hidup dengan hak yang mati. Semua kita pakat doa-doakan. Dan bestnya jadi umat Islam ini, saat kita berpegang teguh dengan dalil, bukankah Nabi SAW sebut da'watul muslim li akhihi bi zahril ghaib?
Setiap kali kita mendoakan seseorang tanpa pengetahuan sahabat tadi, apa yang berlaku? Di atas kepalanya akan ada apa? Fihi malakun muwakkalun. Akan ada malaikat yang ditugaskan untuk apa? Untuk sebut satu hal je. Amin walaka bimithl. Amin. Untuk engkau pun macam tu juga. Oi, ini untung. Tapi ramai di kalangan kita duk nampak untung duit, untung makan sedap, untung hotel, untung berenang dekat swimming pool. Tak. Untung, sebenar-benar untung ketika mana kita buat satu kebaikan tapi Allah reply 10 kepada kita. Tapi kita tak sedar benda itu adalah kebahagiaan. Sebab itu, hiduplah dalam keadaan tak menyusahkan orang. Dalam waktu yang sama, kita mendoakan kebaikan mereka. Baik mereka Muslim ataupun kafir contohnya. Kalau kita tengok ada orang-orang sekarang hujan lebat kan. Kalau kita tengok orang-orang yang berteduh dekat bawah jambatan kan. Nak tunggu hujan reda dan semisalnya. Di dalamnya pastilah ada Muslim, ada non-Muslim. Jadi kita nak doa yang macam mana? So kita doa Allahumma ghafir lahum warhamhum. Dan kita boleh top up Allahumma hdihim. Maksudnya apa Abu Talha? Ya Allah ampunilah mereka. Ya Allah rahmatilah mereka. Kalau ada non-Muslim dekat dalam kumpulan yang kita nak doakan tu, kita boleh sebut Allahumma hdihim. Ya Allah bagilah hidayah kepada mereka. Kita senantiasa yakin di atas kepala kita akan ada malaikat yang sebut amin. Untuk engkau pun semoga Allah bagi hidayah kepada engkau. Oh. Jadi jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kadang-kala hari ini Allah Taala aturkan perjalanan kita ni dek kerana doa-doa malaikat yang Allah makbulkan. Saya tadi dalam kereta bincang dengan isteri saya. Musim cuti, hujan lebat, tak ada orang kot yang malam ni. Kalau abang dengan kamera saja pun kamera sajalah, lantak pi lah. Kita ceramah juga. Tapi Allah hadirkan kalian juga. Saya kata, Masya Allah. Ada je orang. Ramai aja pun. Menunjukkan Allah Ta'ala tetap juga ada ujian macam mana hujan dan semisalnya. Allah tetap lorongkan kita hidayah dapat hadir. Sebab itu, mintalah selalu pada Allah dengan ungkapan, Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinik. Baik. As'alullah lana walakumul afiyah. Aku memohon kepada Allah agar memberikan keselamatan kepada kita sekalian. Jadi jelas. Dalam kehidupan ini antara doa yang Nabi baca waktu pagi, waktu petang. Betul Syekh? Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah. Pagi sekali Nabi baca, petang pun sekali Nabi baca. Jadi maksud dia apa? Ya Allah, ya Tuhanku, kurniakanlah buat aku pengampunan, kurniakanlah buat aku kesejahteraan. Jamaah sekalian, kita tak nak dekat dunia ni kita kekar, kita sasa, kita kuat. Tapi menjelang hari akhirat, menjelang hari kiamat, Allah bangkitkan kita sebagai orang cacat. Berlaku ke tak berlaku benda tu? Dalam surah Taha Allah kata apa? Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan danka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Barang siapa berpaling daripada mengingati aku, kat dunia lagi azab paling besar aku campak kepadanya adalah hati yang kusut, hati yang serabut, azab. Dan aku akan bangkitkan dia menjelang hari akhirat dalam keadaan mata dia buta. Qala rabbi lima hasyartani a'ma. Ya Allah, kenapa kau bangkitkan aku buta? Wa qad kuntu basira, dulu aku boleh tengok elok aja. Maka kata Allah Taala, qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha. Itulah, dulu waktu kau hidup dekat dunia, kau lupakan aku. Wa kadzalikal yauma tunsa. Hari ini kau pula aku lupakan. Jadi kita sangat takut bila menjelang hari akhirat Allah Taala tak nak layan kita. Ada banyak ayat yang Allah Taala kata wala yukallimuhumullah wala yuzakkihim wala yanzuru ilaihim walahum azabun alim. Allah kata aku tak nak sembang, aku tak nak tengok, aku tak nak sucikan dan aku akan kenakan azab yang pedih. Tak nak. Orang macam ni tak sejahtera. Sebab itu bila kita pergi tanah perkuburan, kita sebut apa? As'alullaha lana walakum al-afiyah. Aku meminta kepada Allah, semoga Allah kurniakan kesejahteraan buat kita semuanya. Sama ada aku yang masih hidup dan engkau yang telah pun wafat. Baik, jom kita tengok perincian. Sahabat yang meriwayatkan hadis ini adalah Buraidah bin Husayb radhiyallahu anhu. Sabda Nabi SAW, As'alullah lana walakumul afiyah. Yang terakhir tu maksudnya adalah bentuk permintaan selamat untuk yang masih hidup itu sudah jelas. Kita tak naklah kita ni sampai teruji aksiden dan semisalnya. So, jelaslah. Permintaan selamat untuk yang sudah mati maksudnya apa? Adalah agar Allah menjauhkan siksa dari mereka dan meringankan hisab atas mereka. Ini yang disebutkan oleh pengarang. Mengenai bab ini disebutkan juga dalam hadis yang diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha,
dia bertutur. So saya bawakan hadisnya. Wa min hadis Aisyah radhiyallahu anha wa fihi annahu qala, daripada hadis Aisyah radhiyallahu anha, Nabi sallallahu alaihi wasallam juga pernah bersabda, inna rabbaka ya'muruka an ta'tiya ahlul baqi' fasataghfir lahum. Ataupun inna rabbaki ya'muruki an ta'tiya ahlul baqi'. Sesungguhnya Tuhanmu wahai Aisyah telah memerintahkan engkau untuk pergi menziarahi penduduk Baqi'. Untuk apa? Mintalah ampun kepada mereka. Jadi bila Aisyah radhiyallahu anha dengar Nabi kata Allah perintahkan dia ataupun ibunda kita Aisyah untuk pergi tanah perkuburan Baqi', maka timbul sifat tanda tanya dalam dirinya. Dan Aisyah pun berkata kepada Nabi, qalat qultu kaifa aqulu lahum ya Rasulullah, macam mana aku nak cakap ataupun doa permohonan kepada Allah untuk si mati kat tanah perkuburan Baqi' itu wahai Rasul. Qala quli, Nabi pun kata engkau wahai Aisyah sebutlah macam ni. Sebut sama-sama, assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minina wal muslimin wa yarhamullah alal mustaqdimina minna wal mustakhirin wa inna insyaallah bikum lalahiqun. Hadis riwayat Muslim. Hadis yang kita baca tadi pun hadis riwayat Muslim juga. Jadi jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, apa kita nampak dekat sini, dia seakan-akan sama macam tadi. Cuma ada beberapa part yang dikedepankan pergi belakang, yang belakang pergi ke depan. Kemudian kalau kita perasan, lahiqun dekat situ ada lam satu lagi dekat depan. Wa inna insyaallah bikum lalahiqun. Kalau kita baca yang dekat atas, dia tak ada lala, dia cuma lahiqun. So lam ini bawa maksud apa? Dia termasuk dalam bab lam taukid. Makna katanya kami benar-benar insya-Allah akan ikut jejak langkah kalian. So lam itu lam pasti. Siapa pun kita yang masih hidup ni, kita pasti akan bertemu dengan yang namanya mati. Okey, kita tengok dekat sini apa yang disebutkan. Penziarah disunnahkan agar memperbanyakkan doa untuk para penghuni kubur dan seluruh orang yang mati serta seluruh kaum muslimin. Juga disunnahkan agar berjalan di pemakaman itu dengan kaki telanjang, iaitu tidak memakai alas kaki. Jadi once kita pergi tanah perkuburan, di antara hal yang dianjurkan kepada kita, berjalanlah di atas tanah perkuburan tersebut dengan posisi tidak memakai sandal ataupun tidak memakai kasut. Ada hal kita boleh tanya, ada hal kita tak payah tanya. Jadi bila disuruh, buat sahaja. Kerana dia adalah amrun wahyi, dia adalah wahyu yang diperintahkan ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk sampaikan kepada kita. Hal itu sesuai dengan hadis daripada Bashir bin Ma'bad. Pernah dengar nama ni? Bashir bin Ma'bad. Dan dia merupakan maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni maula betul ni. So maula ni maksudnya pembantu. Ahlan. Maula ni maksudnya pembantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang mana Nabi wa kana ismuhu fil jahiliyah. Nama dia dahulunya di zaman jahiliyah adalah Zahmun. Zahm maksud kurang elok lah. Zahm bin Ma'bad. Jadi Nabi kata, nama engkau anta Bashir. Nabi yang bagi nama baru kepada dia dengan namanya Bashir bin Ma'bad. Apa yang berlaku? Bashir bin Ma'bad dia berkata apa? Bainama umashi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ata ala quburil muslimin. Saat aku sedang berjalan dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam di tanah perkuburan orang Islam. Fa bainama huwa yamshi idh khanat minhu nadratan. Fa'idha huwa birajulin yamshi bainal qubur alaihi na'lain. Saat aku berjalan dengan Nabi, tiba-tiba mata Nabi terpandang kepada seorang lelaki yang sedang berjalan di tanah perkuburan dan di sisi lelaki tersebut dia memakai sandal ataupun kasut. Maka faqala, Nabi pun sebut, ya sahibas sibtiyataini. Nabi kata apa? Wahai si pemakai sandal, alqi sibtiyataika, tanggalkanlah kedua-dua sandalmu. Nabi suruh kawan tu tanggalkan. Fanadhara falamma arafa ar-rajulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khala'an alaihi. Bila lelaki tadi tu dia berjalan, dia buat macam tak reti je. Bila dia tengok yang bercakap tu adalah Rasul sallallahu alaihi wasallam, barulah dia tanggalkan kedua sandalnya. Farama bihima. Maka dicampak sandal tersebut. Jadi jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ini adalah adab. Tapi kalau kita pergi tanah perkuburan, boleh jadi yang ditinggalkan bertahun, tak ada orang pergi ziarah,
dan boleh jadi di sana ada duri-duri yang tajam, ada kaca, ada paku yang kita khawatir kita terpijak, maka bolehlah kita nak pakai alas kaki. Dengan alasan kita risau kaki kita terpijak benda-benda yang boleh mencederakan kita. Tapi kalau kita memang pergi macam contohnya dekat Batu Muda tu kan, memang apa kita panggil jawi ya. Dia dah susun elok. Dia dah jaga kawasan tu, ada rumput-rumput bahagian yang dia naikkan makam dia buat. So kalau kita tengok tempat dah bersih macam tu, cubalah tanggalkan sandal. Sama ada kita pegang ataupun kita letak pada satu tempat. Ini kita berharap kita buat macam ni dapat pahala hidupkan sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu lagi nak didik jiwa kita supaya sandal yang kita rasa benda tu mulia di sisi kita. Faham tak? Ada sandal ni harga dia sampai ratusan ringgit. Ada yang ribuan ringgit. Saya dijemput sekali pergi hotel dekat KL nak menyambut hari jadi seseorang. Saya tak tahu nak sambut hari jadi. Dia kata, "Ustaz boleh datang tak bagi tazkirah? Nah, silaturahim antara family." Saya kata, boleh. Saya pun pergi. Bila sampai dekat hotel tersebut, ada kek, saya pun macam terkejut. Ada majlis hari jadi ke? So dia kata, ini hari jadi adik-beradik kami, Ustaz. Jadinya, dia minta saya, sebelum mereka nak menyanyi-nyanyi tu, saya pula kata bagi saya ceramah dulu lah, lepas tu nak nyanyi-nyanyi lah, saya nak balik kata kan. Okey. So saya pun ceramah lah antara maghrib sampai isyak. Sampai tu, maka teman saya yang jemput tu dia pun bagi tahu. Ni hari jadi abang aku, dia kata. Baguslah kata, semoga Allah panjangkan usia dia dekat dengan ketaatan, mengamalkan sunnah, selalu buat baik. Jadi dia kata, tadi aku teman kakak aku pergi beli hadiah untuk abang aku ni. Saya pun kata, saya pun bukan nak sibuk, saya pun kami singgah kat pavilion, kami belikan dia sandal. Subhanallah. Saya pun bajet, sandal. Rupanya dia kata, adalah jenama sandal tu. Saya pun kata, mesti ratus-ratus kan. Mahal kan sandal ni. Yelah sambut birthday pun dekat hotel kan. Macam tu lah Ustaz. Dia kata dalam 3,500 sandal. Slipper 3,500. Tak, bukan capal. Capal. Jadi jemaah yang dimulakan Allah. Tak ada orang dia punya kekayaan tu sampai terzahir di tapak kakinya. Faham tak? Sebahagian orang dia dok bajet kot, boot, tie, jam. Dia sangka itu nilai kemuliaan. Tapi ada orang ni, dia punya kekayaan tu kita pandang kaki pun kita, mahal dah ni. Makanya Nabi didik kepada kita, benda mahal ke benda murah ke, kau tanggailah dekat kubur. Sebab nanti, benda yang paling hina pada tubuh badan kau pun, kau tak akan bawa masuk ke dalam kubur. Itu antara hikmah lah. Supaya kita sedar diri saat kita berjalan dekat atas tanah perkuburan tak pakai slipper tu, kita rasa, apa sahaja yang aku miliki atas muka bumi hari ini, semua aku akan tinggal. Yang ada hanya pada aku cuma satu helai kain kafan yang membaluti tubuh, nak bawa bertemu dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, selesai. Jom, kita pergi kepada tajuk yang berikutnya pada muka surat 284 ini, iaitu doa ar-rih. Doa ketika ada angin ribut. Tadi nak hujan, lebat tadi. Subhanallah. Jadi saya sukalah nak sentuh terus berkenaan dengan tajuk ini. Supaya andai kata hari-hari besok berlaku sekurang-kurangnya, kita boleh beramal dengan sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika didatangi angin kencang, apa nak kena baca. Boleh tak boleh kita nak hina angin. Semua perbahasan kita akan cuba sebutkan perlahan-lahan. Baik, jadi sebahagian daripada carian saya diletakkan tajuknya doa ar-riyah. Doa ar-riyah, doa ketika angin hadir. So dalam tajuk ni ditulis angin ribut ataupun angin kencang. Azkar wa ad'iyah ma'thura 'anin nabi. Dan dia terdapat padanya zikir-zikir dan juga wirid-wirid, doa-doa yang ma'thur yang dibacakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika datangnya angin ribut ini. Jadi kalau kita dapat lihatlah jamaah sekalian, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekejap ya. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyatakan kepada kita doa yang sangat pendek ketika datangnya angin keras, angin kencang kepada kita. Apa doa tersebut? Cuba kita baca sama-sama. Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzubika min syarriha. Senang ke susah? Jamaah, senang.
Kalau lagi saya bagi masa, kenapa kita hafallah sikit. Senang sangat tak? Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzubika min syarriha. Jamaah sekalian, kawan-kawan yang saya kasih sekalian, kita sering kali Allah Azza wa Jalla hantarkan hujan berserta dengan angin sebelumnya. Maka merugi jika kita sama-sama tidak amalkan. Baik, sahabat yang meriwayatkan hadis ini adalah Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Apa kata Abu Hurairah? An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Kata Abu Hurairah, aku telah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Dengar baik-baik. Ar-rih min rauhillahi ta'ala. Sesungguhnya angin itu merupakan rauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan rauh itu, kata Al-Imam An-Nawawi rahmatullahi alaih, dia adalah rahmatun ala ibadihi. Dia merupakan rahmat ke atas hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebahagian orang saat didatangi oleh angin, dia akan mendamaikan hati, betul tak? Cuaca panas sangat, kita pun cari tempat berteduh. Dapatlah pokok yang rendang ataupun bumbung zinc ke bumbung apa sekalipun, dapat berteduh. Tiba-tiba didatangi oleh angin pula, maka kita akan rasa bahagia. Bersamaan dengan itu, ada keadaan angin yang datang sepoi-sepoi bahasa boleh menyebabkan mata menjadi kuyu. Ada keadaan angin yang datang begitu kencang. Jadi dengar baik-baik. Nabi kata, ar-rih min rauhillah. Ketahuilah, angin yang diutuskan itu merupakan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Ta'ti birrahmah. Ada ketika dia datang sebagai rahmat. Sepatutnya waktu kita dapat angin tu, kita makin dekat dengan Allah Ta'ala. Alhamdulillah, sejuk juga. Wa ta'ti bil azab. Ada keadaan angin yang sampai kepada kita tu, angin yang merupakan azab. Fa idza ra'aitumuha fala tasubbuha. Nabi kata, kalau engkau melihat angin tersebut datang kepadamu, jangan engkau hina, jangan engkau keji angin tersebut. Faham ke tak faham? Biasa orang main badminton kan? Kan? Main dekat tanah lapang. Baru nak katuk bola tersebut, tiba-tiba angin pun datang. Dia ketuk nak pergi depan, bola pun pergi belah kiri, out terus. Apa ucapan yang keluar? Kalau tidak ada ilmu, kalau tidak ada iman, pastilah dia akan salahkan angin. Kalau setakat salahkan angin, dia kata, alamak, berangin pula. Okey, tiba-tiba dia kata, tak guna punya angin. Aku nak ketuk kau datang pula, tak pasal-pasal aku kalah. Nah. Nabi kata, fa idza ra'aitumuha fala tasubbuha. Kalau engkau melihat angin datang kepadamu, maka jangan engkau cerca angin tersebut. Wahai angin. Wahai angin apa tadi? Subhanallah. Idza sa'alta fas'alillah. Kalau nak minta dengan Allah lah. Wa idza sta'anta fasta'in billah. Nak minta tolonglah dengan Allah Subhanahu wa taala. Minta dengan angin, minta dengan batu, minta dengan kayu. Takut bawa kepada khurafat dan juga syirik. Janganlah. Minta terus dengan Allah Subhanahu wa taala, kan? Jadi gitu. Nabi kata apa? Kalau kau melihat angin tu datang, jangan cerca angin tersebut. Was'alullaha khairaha. Mintalah kepada Allah kebaikan yang angin tu bawa kepada kau. Wasta'idhu billahi min syarriha. Mintalah perlindungan kepada Allah daripada keburukan angin tersebut. Sebab tu tadi kita baca doa apa ramai-ramai tadi. Allahumma, cuba sebut. Inni as'aluka khairaha wa a'udzubika min syarriha. Jadi orang macam Abu Talha, Syahir, kita-kita yang selalu berada atas motosikal, kadang-kala nampak cuaca terang, tengah perjalanan gelap tiba-tiba, angin pula kencang. Jadi sepatutnya orang-orang yang selalu berada di jalanan, kita boleh dapat pahala bonus dengan ungkapan yang sangatlah pendek. Kalau sebelum ni kita tak amalkan, malam hari ini Allah dengan kasih sayangnya mengajarkan kita. Para isteri yang dengar, ketika mana tengah bawa kereta, nampak pokok dekat luar kereta tu bergoyang dengan apa kuatnya, dia boleh pesan kepada suaminya, bang, ingat tak doa angin kencang? So masing-masing boleh sama-sama belajar, mempelajari, ajar, mengajar. Jadi kita pun mengajar dan juga belajar. Kita pun sebut Allahumma inni as'aluka khairaha wa na'udzubika min syarriha. Allahumma inna pun boleh, Allahumma inni pun boleh. Tak jadi masalah. Jadi ini di antara doa yang disampaikan daripada siapa? Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nah, baik, silakan. Kalau ni boleh ke tak boleh Ti? Jangan berkalau-kalau. Kan? Jangan berkalau-kalau. Kenapa Nabi tak bagi sebut lau? Fa inna lau tuftahu amal syayatin ataupun syaitan. Sesungguhnya jika engkau mengucapkan jika, sekiranya, kalau, dia akan membuka pintu-pintu syaitan. Tu yang Nabi kata, hadis tu Nabi kata, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jaz. Jika ada satu benda tu yang boleh bagi manfaat pada kita, jaga benda tu sungguh-sungguh. Minta tolong dengan Allah Subhanahu Wa Taala supaya kita diberi thabat. Wala ta'jaz, jangan lemah. Fa in asabaka syai'un, jika engkau diuji dengan sesuatu perkara, ada sesuatu menimpamu, kena sebut apa? Qadarullah wa ma syaa fa'al. Ini semua takdir Allah, dan apa Allah nak buat, Allah boleh buat. Wala taqul, jangan Nabi kata apa? Jangan sebut Lau kuntu fa'altu kana kadza wa kadza. Jangan engkau sebut, kalaulah aku buat macam ni mesti tak jadi macam ni. Kalaulah aku tak datang kuliah malam hari ni, confirm slipper aku tak kena curi kat luar. Kalaulah dia ada main buah kalau ni banyak. Jadi Nabi kata fa inna lau tuftahu amal syayatin. Sesungguhnya ucapan sekiranya kalau ni semua, dia akan membuka pintu-pintu syaitan. Talbis. Aku dah kata awal-awal tadi jangan pergi Baitul Salam, datang juga hilang slipper sebelah, paran muka. So kita pun tak mau main dah hal lepas ni. Takut slipper hilang sebelah lagi pula. Kan? Jadi jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bila angin sampai, Nabi suruh kita minta rahmat Allah Taala. Bila angin sampai, kita mintalah perlindungan Allah daripada keburukan angin tersebut. Sebab Nabi kata ta'ti bir rahmah wa ta'ti bil azab. Sama ada dia datang dengan membawa rahmat ataupun dia bawa azab. Wallahu taala a'lam. Baik, jom kita pergi pula kepada apa yang disebutkan oleh Al-Imam Tirmizi. Tak ada kot dalam buku ni. Al-Imam Tirmizi di dalam sunannya min hadis Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda. Dengar baik-baik, hadis ni tak ada kot dalam ni. Tapi saya suka nak ambil manfaat supaya kita sama-sama dapat manfaat tersebut. Nabi kata la tasubbur rih. Jangan sesekali menghina angin. Fa idza ra'aitum ma takrahun, jika kalian melihat sesuatu perkara yang kalian tak suka dengan kedatangan angin tersebut, faqulu Allahumma inna nas'aluka min khairi hadhihi ar-rih. Ya Allah, ya Tuhanku, kami pohon kepada Engkau kebaikan angin ini. Wa khaira ma fiha, dan kebaikan apa yang dibawa oleh angin ini. Wa khaira ma umirta bih, dan kebaikan apa yang Engkau perintahkan angin ini untuk dia datang. Wa na'udzubika min syarrihi wa syarri wa na'udzubika min syarri hadhihi ar-rih. Kami mohon perlindungan Engkau wahai Allah daripada kejelekan dan keburukan apa yang dibawa oleh angin ini, wa syarri ma fiha wa syarri ma umirta bih. Dan kejelekan, kami minta perlindungan atas apa yang Kau perintahkan angin ini untuk dia bawa, apa yang terkandung di dalamnya. Sebab tadi kita dah sebut angin rahmat dengan angin azab. Baik, pada muka surat 285, Al-Imam Syafi'i dia kata apa? Wa qala al-Imam Syafi'i fi kitabihil dalam kitab Al-Um, Imam Syafi'i kata apa? Wala yanbaghi li ahadin an yasubbar riyah. Tak layak untuk mana-mana hamba untuk dia apa? Menghina dan mencerca angin. Fa innaha khalqullah ta'ala muti', kerana angin ini merupakan makhluk ciptaan Allah yang sangat taat. Kita ni Allah bagi akal, kadang-kadang pun kita ingkar dan derhaka. Tapi yang namanya angin, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Al-Imam Syafi'i dalam Al-Um, dia kata dia merupakan makhluk Allah yang sangat taat, muti'. Wa jundum min ajnadih, dan dia merupakan tentera di antara tentera-tentera Allah. Yaj'aluha rahmatan wa niqmatan idza syaa. Allah boleh jadikan angin tersebut angin rahmat, Allah boleh jadikan angin tersebut angin azab. Kemudian apa? Mustadillan bima ruwiya an Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Imam Syafi'i cakap benda ni dengan baik-baik kerana dia kembali kepada hadis Abdullah Ibn Abbas. Apa kata Abdullah Ibn Abbas? Anna rajulan la'ana ar-riha 'inda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada seorang lelaki tengah dia duduk kat sebelah Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia pergi laknat angin. Antara ucapan laknat dia kata apa? Tak guna punya angin. Celaka punya angin. Benda ni benda yang berlaku di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Macam kita pernah dengar sahabat Nabi duduk dekat belakang baginda tengah naik kuda tu kan, ataupun tengah naik unta tu, tiba-tiba unta tersebut terpijak batu hampir nak tergolek. Jadi disebut apa? Ta'isas syaitan, tak guna punya syaitan, ataupun celaka punya syaitan. Maka Nabi kata, la taqul ta'isas syaitan. Jangan kau sebut celaka punya syaitan. Fa innaha takabura. Maka dia akan menjadi besar, mithlul bait, sebesar rumah. Tapi sebutlah nama Allah, tasaghar, maka dia akan mengecil, mithlul dzubab, bagaikan seekor lalat. Jamaah yang dimuliakan Allah SWT, begitu Nabi tegur sahabat. Begini juga Nabi tegur sahabat ketika la'anar rih. Sahabat ni dia melaknat angin. Maka Nabi SAW pun kata, la tal'anur rih. Jangan kalian melaknat angin. Moga-moga sebab itulah ramai di kalangan kita teruji dengan ucapan sendiri. Betul? Sebab itu ada pepatah Arab dia kata apa? Ihfaz lisanaka la taqul fatubtala innal bala' muwakkalun bil mantiqi. Jagalah urusan lidahmu, jangan main sebut sahaja. Fatubtala, kerana sebutanmu itu akan menyebabkan engkau teruji kembali. Bila dah sebut macam tu, maka kita pun cepat-cepatlah istighfar. Maka kita sangat berhajat kepada pengampunan daripada Allah Ta'ala. Memang ada benda kadang-kala terbuat, ada benda kadang-kala tersebut, maka kena cepat-cepat istighfar. Baik. Patah balik kepada hadis ini, Nabi kata, la tal'anur rih, jangan engkau mencerca ataupun melaknat angin. Fa innaha ma'muratun, kerana dia datang dengan keadaan diperintahkan. Dia kerjakan apa yang diperintahkan. Dengar baik-baik. Wa innahu man la'ana syai'an laysa lahu bi ahlin raja'atil la'nati alaih. Rawahu Tirmizi. Dengar. Jika ada seseorang yang gemar melaknat dan ucapan tersebut tidak selayaknya untuk apa yang dia laknat, maka laknat tersebut akan kembali kepada diri dia sendiri. Faham tak Ustaz Zun? Patah balik kepada si pengata. Boleh patah balik. So, kena berhati-hati dengan ucapan. Berapa ramai orang, sebab tu di kalangan salafus soleh pernah berkata, sungguh aku pernah berkata kepada seseorang fakir, setelah 40 tahun aku sendiri menjadi bankruptcy. Aku pula menjadi orang yang fakir. Sebab tu kena berhati-hati dengan ucapan. Kita nak label orang ikhwani, kita nak sebut ahli bid'ah dan semisalnya. Berhati-hati. Jangan bermudah-mudah. Soalan saya mudah. Untung apa kita label-label orang ni? Di zaman memang kita semua terdedah kepada fitnah ni, kita chop ni, untung apa pada kita sebenarnya? Makin kita ni menyebabkan satu-satu perkara, istilahnya bagai retak menanti, belah menanti, retak, tunggu nak hancur aja. Janganlah. Jadi apa yang kita nak kena buat? Lebih kepada insafi diri. Tengok hari ini, baiklah kadang-kadang kita suka label orang. Hari ni berapa juzuk kita baca Quran? Kita duk kata orang tu tak kena, orang ni tak kena. Hari ni sedekah banyak mana kita dah bagi? Hari ni dengan family kita bawa keluar makan ke tidak? Hari ni dengan family kita senyum tanya khabar ke tidak? Banyak benda kita nak kena koreksi diri. Betul, kita ambil tahu tentang umat. Tapi tugas kita bukan jadi hakim. Tuntutlah ilmu, belajarlah. Banyak benda kita tak cukup. Sebab tu kita syukur kita di Baitul Salam, kita baca kitab Hisnul Muslim ni, benda yang kadang-kadang syarahnya tak terlalu luas dan tak terlalu besar. Pun bersamaan dengan itu, doa-doa sekecil itu pun kita tak hafal. Kemudian kita bersyukur bahas yang besar-besar ni supaya kita nampak gah, kita nampak geng kita gempak. Wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda. Ikhlas kita balik jumpa Allah solo. Kita balik jumpa Allah single. Kita tak ada bawa kita punya kroni, kita tak bawa kita punya followers. La. Cari kebenaran. Jangan suka menyalahkan. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi macam tu kita kata tadi, Nabi sebut wa innahu man la'ana syai'an laisa lahu bi ahl. Barang siapa yang apa maksudnya? Barang siapa yang melaknat sesuatu tapi sebenarnya ucapan tu tak layak untuk yang dia laknat tu, maka ucapan itu di awang-awangan akan kembali semula kepada orang yang bercakap. Kita bawa motor, kita bawa kereta, tayar pancit tengah jalan. Kita pun tendang tayar kereta tu, bukan kita lah orang lah. Tak guna punya tayar. Laknat ke tak laknat? Laknat.
Celaka punya tayar. Aku nak cepat ni, kau boleh bocor pula kat sini. Sebenarnya tayar tu kalau kita pergi tampal, kalau kita pergi isi angin, bermanfaat ke tak bermanfaat? So, ucapan celaka tak guna tu patah balik pada siapa sebenarnya? So, dia akan patah balik pada diri sendiri. Sebab itu, Nabi kata, laisa syadid bisur'ah. Orang kuat. Bukan orang menang bergusti. Wa innama syadid alladhi yamliku nafsahu indal ghadab. Tapi orang kuat ini orang yang mampu mengawal dirinya di awal-awal kemarahan. Ya, jamaah sekalian, kadang-kadang kita tak tahu macam mana Allah Ta'ala uji kemarahan kita ni. Tiba-tiba dia datang tanpa kita duga. Kan? Saya macam contoh, pagi tadi kan, kita duk berceramah tentang berhati-hati dengan ucapan. Saya duk baca tafsir surah Al-Humazah. Wailul likulli humazatil lumazah. Maksudnya apa? Kecelakaan bagi si pengkeji, kecelakaan bagi si pengumpat. Penghina dan pengumpat. Siapa senang terjatuh ke lembah pengumpat? Siapa senang jatuh ke lembah umpatan dan hinaan? Allazi jama'a malau wa addadah. Orang yang kumpul duit, kemudian dihitung, dan lebih celaka lagi kata Allah Ta'ala, yahsabu annama lahu akhladah. Dia sangka duit tu akan kekal dengannya. So saya duk baca berkenaan dengan berhati-hati dengan hinaan, berhati-hati dengan umpatan, jagalah urusan mulut. On the way nak balik dah beli nasi lemak apa benda semua, dah beli roti canai kat anak-anak apa semua, tengah duk balik kita berada di atas track yang betul, lorong yang betul. Tiba-tiba datang satu kereta ni, dia duduk kat lane kita tu. Dan kalaulah, ni main buah kalau juga. Dan nak kata sekiranya pun kalau juga, kita tak tekanlah horn. Ni kata kalaulah tak tekan horn tu, dia pun tak perasan perempuan tu tengah main telefon sambil bawa kereta tu. Dan kalau kita tak tekan dan dia pun tak begitu kan. Dan silap-silap boleh jadi masing-masing pakat accident. Padahal kita berada di lorong yang betul. Cerita saya ni adalah saat dia selamat belokkan dia punya steering, saya pula sempat break dan mengelak sedikit. Time tu kalau jadi kat tuan-tuan, marah ke tak marah? Kita berada di lorong yang betul. Tiba-tiba ada orang take over, bukan take over, dia ambil kita punya lane tu dalam posisi sangat membahayakan. Agak-agaknya, patah balik tu. Subhanallah. Nasib baik kita tak level tu pasal dah bawa nasi lemak dah. Kalau tak ada, belum tentu lah. Tak, tapi nak cerita jemaah sekalian, kalau tak ada ilmu, kalau tak ada iman, saya rasa masing-masing di kalangan kita akan keluar cercaan lah kot. Tapi dek, kerana kita teringat apa yang kita belajar, baru sekejap tadi mengajar pun, berkongsi. Allah kata celaka bagi si penghina. Kalau tengok kepada apa yang kita ada waktu tu, kita boleh je nak cakap kereta je besar, otak kecil. Macam-macam ucapan kita boleh nak ni, tak guna punya kereta dah. Boleh je nak sebut. Tapi untung apa? Dan kita pun tahu, time tu syaitan dia akan maki hamun balik. Kalau boleh kejar balik. Ambil gambar, ambil video, viralkan muka dia, biar ramai-ramai satu netizen hina dia. Kalau boleh sampai tahap tu lah. Tapi kita pun ingat Nabi SAW kata, kalaulah dua orang ini tahu ucapan yang kalau mereka menyebutnya, kemarahan mereka akan menjadi berkurang. Nescaya aku suka mendengar mereka menyebutnya. Ucapan tu adalah A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Sebab tu jemaah sekalian, Nabi ajar kepada kita, kalau marah, itu ucapan pertama. Kalau berada dalam keadaan diri, Nabi kata duduklah. Kalau duduk pun tak jadi, baringlah. Baring pun marah lagi, pergi mandi. Kan? Ataupun pergilah ambil wuduk. Sampai tara tu. Tapi hari ini kita lebih mudah nak menampakkan rasa marah kita dengan buat status je. Mandi pun parah, kita pergi swimming pool. Subhanallah. Kan, mandi kat rumah pun tak load lagi. Kita pergi beli gula-gula lah. Baik jemaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jom kita habiskan pada muka surat 285 supaya pertemuan yang akan datang kita dapat baca tajuk yang baru, iaitu bacaan saat mendengar petir. Baik, hadis yang kita nak bacakan ataupun doa yang kita nak bacakan pada muka surat 285 ini datang daripada Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha. Cuba sebut sama-sama dengan saya. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bih. Baik, jadi hadis ini disebutkan oleh Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha.
Apa kata Aisyah radhiyallahu anha, wa idza takhayalatis sama taghayyara launuhu, apabila langit mula menjadi mendung, yang asalnya cerah bertukar warna menjadi gelap. Apa yang berlaku? Nabi SAW kharaja wa dakhal. Nabi tenang ke Nabi tak tenang? Nabi tak tenang. Ada waktu Nabi keluar rumah, ada waktu Nabi masuk rumah. Wa aqbal wa adbar. Ada waktu Nabi ke depan, ada waktu Nabi ke belakang. Apa yang berlaku? Fa idza mutirat sara anhu. Apabila hujan mula turun, nampak seri di wajah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa araftu dhalika fi wajhihi. Aku tahu dah benda tu pasal aku nampak asar dekat wajah Nabi. Nabi sengih. Nabi nampak bahagia, Nabi nampak lapang. Qalat Aisyah fasa'altuhu. Aisyah pun berkata, aku bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kenapa waktu langit mendung tu berangin dan semisalnya Nabi nampak tak lapang dada, Nabi ke depan ke belakang, kejap ke tepi, kejap ke depan. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi pun sebut, ya la'allahu ya Aisyah. Nabi kata, boleh jadi angin yang ada tadi tu ataupun cuaca yang berubah tadi tu daripada terang menjadi gelap, dia bukan nak turun hujan rahmat, tapi boleh dia jadi hujan yang menurunkan azab. Maka Nabi SAW pun bacakan ayat 24 daripada suratil Ahqaf. So dalam ayat tu memang Allah Ta'ala kata, mumtiruna bal huwa masta'jaltum bih rihun fiha azabun alim. Allah Ta'ala datangkan hujan berserta dengan angin yang kencang sebagai azab yang amat pedih untuk kaum tersebut. Dalam surah Al-Ahqaf ayat 24. Jadi Nabi SAW ajarkan kepada kita jamaah sekalian untuk membaca doa yang macam kita sebutkan tadi daripada Ummul Mukminin, Ummahatul Mukminin, Ummul Mukminin radhiyallahu anha Aisyah. Yang maksud dia adalah Allahumma inni as'aluka khairaha, sama macam tadi. Ya Allah, ya Tuhanku, kupohon kepadamu kebaikan angin ini. Wa khaira ma fiha, dan kebaikan apa yang dibawa oleh angin ini. Wa khaira ma ursilat bih, kebaikan apa yang ditiupkannya. Wa a'udzubika min syarriha, aku pohon perlindungan daripada kejahatan, keburukan angin ini. Wa syarri ma fiha, keburukan apa yang dibawa oleh angin ini. Wa syarri ma ursilat bih, serta apa keburukan yang terkandung di dalamnya, serta keburukan apa yang ditiupkannya. Jadi, yang ini panjang sikit lah. Kalau tadi yang awal-awal, panjang ke pendek? Pendek lah. Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzubika min syarriha. Kalau balik saat lagi berangin lagi, bacalah. Kan? Kalau berangin marah, cerita lain. A'udzubillah. Kan? Jadi kalau berangin kat luar atau angin bertiup kencang tu, kita bacalah. Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzubika min syarriha. Kalau ada semangat, baca yang panjang sikit lagi ni. Angin kentut. Dia kata tu doa kentut. Subhanallah. Macam-macam doa. Wallahu ta'ala alam, saya tak pernah tahulah. Tak pernah belajar. Belahak. Sebahagian kata bid'ah. Sebab Alhamdulillah kan. Sebahagian lah berpendapat macam tu. Tapi kalau kita betul-betul rasa kita belahak tu dek kerana selepas makan kan, memang tanda-tanda sebahagian orang yang kenyang dia belahak keluar angin, maka tak salah lah kalau dia nak ucap Alhamdulillah. Tapi poin utama dia sebenarnya lepas makan tu sendiri kita terus ucap Alhamdulillah hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih ghaira mudda'in wala mustaghnan anhu Rabbana, kan ada lagi satu perkataan tu kan. Boleh je. Tapi makna kata asal belahak, Alhamdulillah, tak kenalah. Pasal boleh jadi belahak angin yang tak sihat dalam badan. Lapar pun keluar angin juga. Alhamdulillah kan tak kena pula kan. Makan apa pula, tiba-tiba Alhamdulillah. Kita sama-sama tak makan lagi ni kan. Jadi jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, gitulah. Doa angin dalam badan keluar kentut dan semisalnya tu saya tak pernah dengar dan tak pernah tahulah. Kalau kita tengok dalam buku Hisnul Muslim ni pun tak ada pun tajuk khas doa angin kentut ke. Sebab kentut tu sendiri dalam bahasa Arab pun dia panggil rih. Rih. Faham tak? Jadi rih tu angin yang keluar daripada perut kita yang boleh membatalkan wuduk. Kan, beradablah dalam mengentut. Kan, nak buang angin tu beradab dan berakhlaklah. Kan, carilah spot-spot yang boleh
menghilangkan gusar hati ramai pihak. Kan kadang-kadang kita duduk dalam majlis kan, kita pun duk bagi dia bagi fusa. Fusa tu angin tak bunyi. Hak tu kalau dia keluar, silap-silap innalillah. Jadi ada satu lagi derat. Derat tu yang bergetar tu. Perot. Dia keluar kita kan. So yang tu kadang-kadang dia menggetarkan jiwa, kadang-kadang dia tenang, tak ada bau, tak ada apa. Tapi kena berhati-hatilah. Carilah pot-pot. Kalau kita orang berilmu, saya kira kita tak senang-senang kot. Pasal benda tu dia boleh jatuhkan maruah. Kan? Tapi wallah ta'ala alam, kalau sama-sama geng ke tu cerita lain lah. Tapi dengan geng-geng tak kenal ni kan, baru kena salam dalam bas ke 2-3 kali perut bagi tak jadi ya. Kejut dia kan. Dulu saya teringat satu peristiwa kan. Waktu tu baru orientasi lah. Kumpul ramai-ramai, duduk-duduk tu, tiba-tiba ada satu kawan tu dia bagi, dia angkat dia punya lutut tu sikit, perut dia bagi. So ada kawan pun sebut, what's that? What's that? Dia pun sengih. So, reh. Tak tahu lagi reh. So dia sengih. So kita pun tahulah, makna kata dia kentut tak kasih can lah. Ala kullin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, kita tengok pada muka surat 286 ni sebagai penutup, sahabiah yang meriwayatkan hadis ini adalah Aisyah. Permohonan kebaikan yang ditimbulkan oleh angin tersebut ada 3. Pertama, kebaikan dari angin itu sendiri. Yang kedua, yang terkandung di dalamnya. Dan yang ketiga, kebaikan apa yang ditiupkan oleh angin tersebut. Maksud kebaikan dari angin itu sendiri, misalnya, manusia dapat menikmati dinginnya tiupan angin saat hawa panas. Jadi gitu. Angin tu datang, kita pun tengah panas, lit-lit ni, hangat lit-lit ni, angin sampai kita pun dapat menikmati dinginnya tiupan angin tersebut. Meniupkan sel-sel tumbuhan, menghilangkan bau-bau yang tak sedap dan sejenisnya. Yang kedua, ada pun maksud kebaikan yang terkandung di dalamnya, contohnya, turunnya hujan yang bermanfaat. Sebab hujan itu turun hanya kerana tiupan angin. Dan maksud kebaikan apa yang ditiupkannya yang ketiga, contohnya awan. Pasalnya awan itu datang dengan tiupan angin. Dia memiliki kebaikan dan keburukan. Kebaikannya seperti hujan bermanfaat, sedangkan keburukannya seperti hujan yang membahayakan. Demikian pula perlindungan ataupun berlindung daripada keburukan yang ditimbulkan angin itu ada 3 hal. Semuanya berkebalikan ataupun kata lawan daripada yang 3 tadi itu dengan apa yang telah disebutkan sebelumnya. Wallahu ta'ala a'lam. Moga-moga kita dapat kebaikan di atas pertemuan pada malam hari ini. Sebagai bentuk kesimpulan, 2 tajuk besar yang kita sentuh pada malam hari ini. Yang pertama, rajin-rajinlah pergi ziarah kubur. Dan kalau kita tertanya apa nak kena cakap dekat kubur, kita dah sebut ramai tadi, Assalamualaikum ya ahlad diyar. Kalau sebatas itu pun dah okey dah. Tapi kalau kita hafal hak lebih sikit, lagi baiklah. Assalamualaikum ahlad diyar minal mu'minin wal muslimin wa inna insyaallah bikum lalahikun nas'alullah lana walakumul afiyah. Kalau Nabi pergi dekat Uhud, Nabi akan top up, Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Salam sejahtera ke atas kamu, berbahagialah dengan nikmat yang kekal abadi. Baik, itu yang pertama. Kesimpulan yang kedua kita dapat belajar pada malam hari ini berkenaan dengan apa yang berlaku pada hari-hari kita sekarang, iaitu tiupan angin. Boleh jadi angin yang datang sepoi-sepoi boleh mendamaikan hati, tapi boleh jadi angin yang datang angin kencang. Sampai kalau kita bawa kereta pun berasa terhoyong-hayang, kalau bawa motor apatah lagi. Jadi inilah di antara benda yang kita boleh baca dalam hari-hari kita. Wallah ta'ala alam. Dan yang paling pendek adalah Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzubika min syarriha. Senang ke susah Yati? Senang tak? Tapi nak buat susah. Betul. Dia time tu lah kadang-kadang kita atas motor ni kan, time angin kencang tu lah dia bajet-bajet dia awi lah. Kan dia nak angin kan, macam Tokyo Rider jalan tengah berangin kencang, dia tak nak baca doa kan. Dia lebih nak menyanyi supaya dia kata ni free show lah kan, konsert tak payah pakai kipas, buat rambut terbang-terbang kan, pakai angin original je. Jadi sepatutnya kita dapat manfaat daripada angin tersebut dengan membacakan doa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi washabihi wa baraka sallam. Aqul qali hadza astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.